Hari ini sepatutnya menjadi hari gembira kita Anda dan kami semua di studio Yang mana kita raikan Harimau Melayu Yang akan bermain di Piala Asia 2027 Jauh-jauh kita menghayalkan aksi anak watan di Saudi nanti Realiti menarik kita kembali jatuh ke muka bumi Pagi ini waktu tempatan FIFA mengeluarkan satu dokumen 63 muka surat Yang mungkin menjadi satu dokumen paling kontroversi Dalam sejarah bola sepak tanah air Semangat, tumpuan dan sokongan yang seharusnya terarah. Ke... Malaysia versus Nepal tanpa pemain tujuh warisan yang kena benar. Ternyata permainan Malaysia tanpa mereka, ya biasa aja ya. Nanti kita lihat apakah melawan Vietnam bisa se overpower pas leg pertama. Jadi mari kita bahas. Aku duk ingatkan bila kita lawan dengan Nepal ni Boleh lah menang 3-0 ke 4-0 ke Kira Nepal ni kita buat lauk je lah untuk Malaysia Tapi menang 1-0 je Gameplay pun boleh kata lemau untuk malam ni ha, Tapi lemau tak lemau Menang tetap menang 3 points is still 3 points Okay And kita masih lagi juara dalam kumpulan ni Jom kita sembang sikit perlawanan antara Malaysia dengan Nepal ni sebelum tu korang yang minat konten-konten bola sepak boleh tekan butang follow dekat sini dah tekan mantap So, line up malam ni adalah kelainan sikit yang mana selalunya kita nampak Morales dekat depan. So, ramai yang merayu Morales supaya tidak diturunkan. Tapi, sebenarnya bukanlah Morales kena drop ke apa tapi dia injet, dia sakit. Jadi, dia tak mainlah sebagai striker untuk malam ni Safawi Rashid yang selalunya masuk sebagai sub kali ini dia start untuk Malaysia tapi sayangnya dah bagi peluang untuk start boleh kata performance Safawi agak kurang lah Okay, chemistry tu tak ada Shooting pun tak berapa nak padu Tapi nasib baik dia sempat bagi assist dekat Faisal Halim Separuh masa pertama berakhir dengan keputusan kosong-kosong Daripada awal lagi kita dah boleh nampak lah gameplay Nepal ni apa Apa yang diorang nak buat Diorang memang betul-betul pak the bus Okay, bukan setakat bus Aku rasa diorang Segala benda lah dia orang pak dekat situ dalam kotak penalti tu. And Malaysia pula struggle lah bila lawan tim-tim yang pak debas ni kan. Lagi-lagi bila kita tak ada striker dekat bahagian hadapan. Okay, player yang tinggi, player yang ada physical So, Dion school kadang-kadang kau -kadang bing nak cross pun, Entah siapa je yang boleh dapat dalam kotak penalti tu kan So itulah masalah Malaysia untuk game kali ini ha, Lepas ni kalau nak naturalisasi player Nak cari player warisan Carilah striker elite Yang mana badan dia besar Fizikal dia okey Boleh tanduk Aerial track dia ada ha, Kena cari player yang macam tu. Hero kita pada malam ni adalah Faisal Halim. Bukan setakat menjaringkan gol eh, gol tunggal untuk Malaysia pada malam ni, tapi dia punya performance, dia punya kesungguhan, dia punya effort. Ah, ha, kadang-kadang dia dribble, dia cuba mencari ruang, cuba pa nak passing teammate, cuba nak score. Okey, aku dah kata dah hari itu, Faisal Halim sejak diberikan peluang, dia memang nak buktikan kepada coach dan juga player warisan yang dia ni dulu adalah star dalam line up Malaysia ni dan tak silap aku dia skor gol dalam uh, lebih kurang 18 gol dalam 40 perlawanan untuk Malaysia kira not bad lah dia punya output uh, lebih kurang selang uh, 2 game confirm ada gol untuk Faisal Halim Sebenarnya dekat hujung tu Malaysia dapat peluang untuk tambah lagi gol menerusi sepakan penalti uh, Bagi aku decision fall yang agak bodoh lah daripada player Uh, Nepal ni sebab bila sebelum tu dia dah buat salah dah lepas tu dia buat salah lagi dalam kotak penalti maka layaklah dia dilayangkan kad merah lepas tu Malaysia dapatlah penalti uh, Paulo Jesue pun sepak ma'ai no. dah turun ke belum bola dia <laughs> bukan main tinggi lagi sepak Ah, kesian orang yang ada dekat belakang gol tu kena muka aku rasa jadi tak apalah asalkan menang, menang 1-0 pun okey, kita masih lagi dalam juara grup. Okey, tak tahu apa nasib Malaysia lepas ni, tapi setakat hari ini kita juara grup dan kita akan bertemu balik dengan Vietnam pada tahun hadapan. Korang berikan pendapat korang untuk game Malaysia pada malam ni. Korang komen banyak-banyak dekat bawah. And macam biasa guys, korang yang nak support WeBro tekan butang follow. Hari ini sepatutnya menjadi hari gembira kita Anda dan kami semua di studio Yang mana kita raikan Harimau Melaya Yang akan bermain di Piala Asia 2027 Jauh-jauh kita menghayalkan aksi anak watan di Saudi nanti Realiti menarik kita kembali jatuh ke muka bumi Pagi ini waktu tempatan FIFA mengeluarkan satu dokumen 63 muka surat Yang mungkin menjadi satu dokumen paling kontroversi Dalam sejarah bola sepak tanah air Semangat, tumpuan dan sokongan yang seharusnya terarah kepada 23 pemain dan staf kejurulatihan yang bersiap sedia di Bukit Jalil ketika ini sekali lagi beralih ke Kelana Jaya. Malaysia melawan Nepal tanpa 7 pemain warisan ternyata hanya segini. Baru-baru ini Malaysia melawan Nepal di kualifikasi Piala Asia tapi tidak membobol banyak ya, cuma 1 gol. harusnya dua tapi penalti kedua gagal dan Malaysia cuma dapat satu ini membuat warga net Malaysia geram ya ternyata Malaysia tanpa pemain warisan hanya sekeras Timor Leste mereka juga was-was karena walaupun menang mereka tidak tahu nasib mereka seperti apa kedepannya, karena baru-baru ini FIFA sudah mengumumkan bahwa resmi 7 pemain warisan Malaysia itu bersalah nah, nanti akankah ada hukuman tambahan, karena kasus ini serupa dengan yang dialami oleh Timor Leste Timor Leste dulu masih dikualifikasi menggunakan pemain ilegal, mereka langsung di Depak dari turnamen Malaysia pun apakah akan sama? Nanti kita lihat Malaysia seperti apa. Jadi menurut kalian gimana? Jangan lupa like, comment, dan subscribe-nya karena kami butuh itu karena biar kami semangat dan terus semangat. Oke, okay? tunggu kami di video selanjutnya. Bye bye.